Okey guys, Assalamualaikum. Sekarang abang berada di Teluk Cempedak, Kuantan, Pahang. Okey guys, Assalamualaikum. Sekarang abang berada di Teluk Cempedak, Kuantan, Pahang. So, dah lama sangat dah abang tak datang ke Teluk Cempedak ni. Memang banyak dah perubahan dia. Memang cantik lah. So, tadi korang dah tengok video drone Teluk Cempedak. Memang cantik lah. Okey, so jom kita round-round pantai Teluk Cempedak. Alright. Kita ke ni dia ada buat laluan pejalan kaki ni ke di celah-celah batu tu. So kita nak pergi jalan-jalan lah. Nampak macam cantik je. Oh, memang cantik sini guys. Teluk Cempedak. Teluk Cempedak Kuantan. Sesuai ni bawa anak-anak buat piknik berkelah di Teluk Cempedak.
Wah, dah banyak dah dia upgrade. Sebelum ni dia gunakan kayu, sekarang dah besi dah. Jadi kayu juga ni. Punya pagar tiang itu besi lah. Kusuh kukuh sikit lah. Hari tu dah rosak lah. Okay. Okay, so kat belah sana tu ada lagi dia punya teluk pantai yang berteluk. Ha, kat situ lagi best lah kalau nak mandi, dia tak ada ombak sangat. Ha, kalau kat depan ni ada ombak sikit. Okay, so kita cuba pergi kat belakang. Ha, nak satu je. Kita dah nampak lah kat sini Teluk Cempedak. So stop kat sini je lah. Nampak tak belakang tu? Okay. Tandas
awam Teluk Cempedak. Tu surau. Surau Teluk Cempedak. Okey, macam inilah keadaan di Teluk Cempedak. Kat sana tu ada food court. Nak beli apa-apa, lapar boleh je. Okey. Guys, so selesailah kita tour pantai Teluk Cempedak ni. Kita jalan-jalan tadi, kita tengok, kita ambil video drone. So kalau bawa anak-anak, family, memang sesuai lah datang ke Teluk Cempedak ni. Memang kat sini memang tenang lah. Dia punya suasana sangat bersih, tenang. Kat depan sana ada McDonald's, ada Starbucks, ada KFC, ada semua ada. Kat sini semua ada. Kat sebelah sana ada food court, gerai-gerai makanan ada banyak. Tempat parking pun agak luas. Bayar parking tadi RM2.50 sekali masuk. Okay, alright. So jangan lupa subscribe channel The Shook. Kita akan buat banyak lagi video tempat-tempat menarik macam ni. Right. So terima kasihlah kerana menonton. Assalamualaikum.